And this is salah satu example dalam organisasi lah ni. Kita panggil komunikasi ya. Saya boleh buat dua pilihan sebenarnya. Sama ada saya tak tanya you hari ni, saya decide terus hantar nama you pergi dekat UMK untuk tahan you masuk exam. Ataupun saya boleh decide untuk tanya you. Betul kan? Ada dua kan keputusan dia sebenarnya saya boleh buat. Kan? Sebab itu yang apa yang sebenarnya kita buat dalam organisasi, which is kita communicate dengan orang. Kita tanya orang hari-hari kan, kita bercakap hari-hari, kita bercakap dengan orang untuk kita tahu apa maklumat yang kita perlukan sebelum kita buat satu-satu keputusan kan. So saya pernah jadi pesyarah yang tak tanya pun student buat keputusan. Saya pernah jadi orang macam tu. Saya jadi orang yang macam you tengok hari ni, saya tanya you ada ke tak ada, dan saya buat keputusan. So itulah topik hari ni, which is communication. Kenapa komunikasi penting dalam organisasi ya? Disebabkan kita involve ramai, kita ada ramai orang dalam organisasi kita. Kan? Kita boleh kebanyakannya masalah dalam organisasi berlaku disebabkan masalah komunikasi. Kan? Apalah tak bagi tahu pun waktu contohnya, ataupun kenapa tak bagi tahu maklumat awal. Macam saya hari ni saya baru tahu kata rupanya saya ditukarkan pergi buat portfolio lain dalam fakulti, tapi tak ada siapa bagi tahu saya kan. So saya pun macam alahai, kalau bagi tahu hari tu kan senang saya buat saya boleh kemas office saya contohnya kan. Saya boleh buat saya punya nota serah tugas kan, bila kami kena tukar jawatan kan, kami kena buat nota serah tugas. Kita tu bagi tahu apa kerja kita yang belum siap lagi dan yang apa yang kita akan buat tahun ni supaya orang yang seterusnya boleh continue kerja kita. And so saya baru tahu pagi tadi kan. Itu pun sebab saya message. Saya kata kenapa you nak datang jumpa saya kan. Sebab ada orang tu dia message, dia bagi tahu saya dia perlu datang jumpa saya. Saya kata tak boleh, saya tak ada kat office. So inilah masalah dalam organisasi, masalah komunikasi kan. So komunikasi ni adalah kita kalau dia punya definisi, transfer understanding from one person to another. Kan, kita sampaikan maklumat dan juga maksud kepada satu orang ke orang yang lain lah. Kan. So adakah maksud yang kita nak sampaikan tu sampai? Kan. So ni adalah komunikasi proses lah kita panggil. So bila kita fikir kita nak cakap apa, macam you type message lah ataupun you type comment kan, awak type comment, type message dekat dalam WhatsApp. So you bagi tahu apa aku nak cakap dengan dia ni kan, apa aku nak cakap dengan dia kan. Macam mana saya nak cakap dengan dia contohnya. So bila kita type message, kita fikir apa benda yang kita nak type, itu adalah purpose. Sender tu kita lah, orang yang menghantar message tersebut, kita nak hantar kepada orang receiver. So dalam communication process, this is lima proses yang akan berlaku lah. So bila kita nak hantar message, kita tengah fikir kita nak cakap apa, itu adalah encoding kita panggil. Encoding ni terms lah kita panggil terms. Encoding ni adalah kita susun ayat nak bagi tahu dekat orang yang kita nak sampaikan. Okay, to encode. So kita dah type cantik-cantik kan, titik koma semua dah check kan. Kat pesyarah kan, selalunya kat pesyarah lah kan, you lebih concern. Tapi sebenarnya kat kawan-kawan you pun you hantar hari-hari message, betul tak? So you encode and you hantar message. So hantar ikut channel apa? So kalau WhatsApp kita panggil text messaging kan, message text, ataupun tak jadilah nak call tak jadilah nak hantar message, video call lah. So itu channel lain, video call. Tu channel lah kan, medium kan. Sekarang kita panggil medium. So medium. So mungkin tak sesuai lah nak video call, risau pula kan dia rasa macam aku tipu dia. Call lah call. So different channel bergantung pada kita macam mana kita nak sampaikan kepada orang tersebut. So bila dah sampai dekat dia, dia baca message tu, kita panggil decode, sampai kepada receiver. And then receiver pun reply message kita. Itu adalah feedback. Tapi this is normal punya communication process. So bila sampai dekat feedback kepada receiver, bila sampai message kepada receiver, dia reply. Tapi apa yang problemnya dalam organisasi ataupun hari-hari kita lah, apa masalah dia adalah dia berlaku noise.
inilah isu terbesar bila berlaku COVID-19. Apa tu, sekarang banyak apa kita panggil berita palsu kan. KKM keluarkan mesej, lepas tu kan ada je hari-hari ada berita kata oh berita ini adalah berita palsu. Berita ini adalah berita palsu, jangan sebarkan apa dia punya keywords dia, apa dia punya motto dia Tak pasti jangan kongsi. Tak pasti jangan kongsi. Okey, terima kasih. Tak pasti jangan kongsi, betul. So tak pasti jangan kongsi. So yang kita kongsi itulah noise tu yang kita kongsikan berita-berita palsu tersebut. Kan, tak pasti jangan kongsi. Kan, so itulah noise yang berlaku dalam situasi sekarang. So bayangkan dekat tempat kerja, bila kita pergi kerja, kan, kita cerita ke orang, kan, masalah kita, lepas tu tiba-tiba ada je orang lain yang memutarbelikkan apa yang kita cakap, jadilah berita palsu dalam office pasal kita. So itu adalah noise yang berlaku dalam tempat kerja. So inilah masalah dia lah. So kenapa berlaku masalah ni? Sebab mungkin cara kita, dia kata ada banyak sebab lah. Mungkin daripada segi orang yang hantar mesej tu encode kan. Orang yang hantar mesej tersebut, bila kita hantar mesej, kita sama ada cara kita tulis mesej tu, kita punya skill kita sendiri, attitude kita punya kepribadian kita, ataupun kita punya knowledge level kita. Bila kita hantar mesej tu, kita bercakap level kita lah, maksudnya kita bercakap satu-satu subjek adalah level kita, ataupun kita punya cultural system kita. Kita mungkin macam family kita, kata senang lah saya bagi contoh Melayu kan, bila orang Melayu kalau hantar mesej macam ni, ataupun you budak tahun 2000 hantar mesej macam ni kan, saya budak tahun 80-an kan. So cara kita hantar mesej mungkin berbeza kan, banyak short form. Ada pernah sekali student hantar geng-geng WeChat ni kan, dia kan, saya pernah mengajar yalah senior-senior you yang sebelum ni, bila dia hantar mesej, semua dia hantar mesej, cara dia hantar kat WeChat kat saya kan, saya tak faham dia cakap apa, cuba tulis panjang. Sebab kita selalu misinterpret information. Misinterpret tu adalah noise kan bila kita baca. So lain generasi orang yang berbeza akan faham apa benda yang kita nak cakap berbeza. Sama ada kita cakap daripada segi verbal ataupun kita cakap daripada teks lah. Teks kan non-verbal kan, bukan verbal. So benda ni akan berlaku disebabkan kita punya kelemahan kita sendirilah, keempat-empat ni, skill kita, attitude, knowledge dan juga culture, social cultural kita. Okay? Right. So apa dia masuk sini lah, saya sedia sikit ni. Okay. Okay. So dalam communication channel dekat office kita cakap pasal kat office. So bila kat office kita ada dua communication channel. Channel tu medium kan, tadi saya bagi tahu kan. So kita ada formal, medium, kita ada informal, medium. So formal, medium, contohnya kalau dalam office macam kat UMK selalunya awak dapat apa, memo kan, contohnya awak dapat memo daripada bahagian peperiksaan bagi tahu kena daftar subjek semester depan kan. Ada tak dapat memo macam tu? Kena daftar subjek untuk semester depan. So ada. Kalau tak ada, siapa yang tak buat lagi, nanti tahun depan tak boleh ambil subjek, kena bayar denda. Satu subjek RM50. So saya bagi tahu awal-awal, awak kena buat pra-pendaftaran tu, subjek apa yang awak nak belajar tahun depan. So itu adalah formal communication lah. So dekat dalam UMK, kita gunakan formal communication kita memo, email, dan juga sekarang kita guna social media lah, laman web rasmi UMK sendiri kan. So informal communication boleh jadi macam group discussion ke kita buat, ataupun UMK confession kan, pernah guna kan. Pernah guna. Saya selalu baca kan, UMK confession tu adalah informal channel lah tu, sebab dia bukan diuruskan oleh UMK tapi diuruskan saya rasa student UMK. So you can hantar message secara anonymous bagi tahu you puji ataupun tidak puji apa yang berlaku dalam UMK. Itu informal communication. Ataupun
you jumpa orang lain, senior you ke, you bagi tahu you ada masalah, boleh tak tolong sampaikan benda ni kepada fakulti contohnya. Tu antara informal communication yang ada. So dekat tempat kerja pun kita ada macam tu, kita ada email, memo, kat office pun kita guna memo juga. Saya pun ada je dapat memo. And then kita ada informal channel. Sekarang WhatsApp consider informal channel. Kita WhatsApp staff kan, WhatsApp staff. Tapi ada je office zaman sekarang yang consider WhatsApp tu adalah sebagai formal communication. So this is tricky lah pasal WhatsApp ni sebenarnya kan. Tapi sampai tunggu, tak tahulah, Jabatan Buruh ada law, ada undang-undang cakap WhatsApp adalah formal communication, dan masa tu baru kita terima guna pakai sebagai formal channel lah. And so ni masalah jugalah. And then bila kita dah dapat message tersebut, kita decode message yang kita dapat tu. So bila kita decode, kita akan bacalah apa maksud message tu kan. So macam hari ni lah bila saya cakap, you faham apa yang you interpret kan. So sama bila kita dapat WhatsApp ke komen daripada kawan kita kan, kita interpret apa kan. So semua orang akan interpret benda berbeza, bergantung kepada tadilah 4 faktor tadi, skill, attitude, knowledge dan juga social cultural kita. Okay, and then daripada situ kita akan bagi feedback, kita akan reply lah and sekali tiba-tiba reply marah kan, ada orang reply baik contohnya kan, ataupun komen kan, orang post you pun komen. So ada orang komen benda baik, ada orang komen tanya, ada orang komen bencilah dia ni kan suka menipu lah contohnya kan. Kadang interesting bila kita baca lah komen dekat Facebook ke mana-mana kan, tapi kadang boleh menyebabkan kita lagi stres. So bergantung kepada you punya mood hari tu. Kalau pada saya, dia spoil mood you, baik tak payah baca lah, jangan baca. Kan saya sekarang memang takkan reply message hari Jumaat Sabtu, memang saya takkan reply message sebab itu adalah waktu rehat saya kan. So pada student WhatsApp hantar bila-bila pun tak apa sebab nanti saya terlupa hantar mesej. Saya selalu dapat mesej macam tu. Student memang dia hantar, madam saya tahu hari ni madam cuti, tapi saya hantar juga mesej, saya takut saya terlupa. Tapi nanti madam reply je hari Ahad. Memang student selalu hantar mesej macam tu sebab saya selalu cakap kat student, tolonglah jangan hantar mesej Jumaat Sabtu. Tapi pada saya lah, you pun kena belajar disiplinkan diri you sendiri. So that you tahu hari apa yang you kerja, hari apa yang you bukan kerja. You kena belajar benda tu daripada sekarang. And saya belajar bertahun-tahun secara intention untuk berhenti hantar mesej pasal kerja hari weekend. And saya pun dulu bos macam tu juga. Weekend hari Jumaat hantar mesej. Boleh tak kau buat report ni untuk aku? Boleh tak buat report untuk aku kan? Lepas tu saya rasa penat. Saya bos, saya rasa penat And then saya fikir kan, kalau saya penat, staff saya pun mesti penat. Weekend baca mesej saya kan. Pukul 11, saya dulu ada staff suka hantar mesej pukul 11 malam. Sebab dia tak tidur lagi waktu tu. Saya dah tidur kan. Sebab dia cakap apa tau, dia nak mesej dia nombor 1 yang saya baca esok pagi. Mula-mula saya rasa kelakar lah kan. Tapi bila-bila lama-lama saya rasa macam annoyingnya mesej dia ni kan. Hari-hari aku kena baca mesej dia. Sebab benda pertama bila kita bangun tidur, kita check apa? Kita check mesej kan. Saya tak tahulah awak. Itulah benda pertama yang saya pagi-pagi saya bangun. Lepas tutup alarm, saya akan buka WhatsApp. Kan? So kalau saya betul kan. So bila buka kan macam kenapa lah aku kena baca mesej dia ni pukul 6 pagi kan. So belajarlah pelan-pelan kan how to be professional in terms of sending message and in terms of bacalah message orang. Right? So in terms of kita punya communication dekat tempat kerja, we have 2 types. We have written, bertulis, and also verbal communication, percakapan. Okay, so apa advantage dia bila bertulis, email contohnya, memo, kenapa selalunya lah kita keluarkan memo dan kita keluarkan email adalah disebabkan ia adalah komunikasi bertulis. Okay, bila komunikasi bertulis, bila kita pergi court, bila kita pergi mahkamah ke, apa-apa je lah, tak kisahlah. Bila kita pergi mahkamah ke apa ke, kita boleh kita kata apa? Jadikan bukti. Ni apa yang company keluarkan, bagi tahu arahan.
ataupun ni kerja yang company bagi tahu. So saya buat mengikut arahan lah kan. So itu advantage lah. And then dia boleh jadi permanent record, kita simpanan record. And saya ada banyak prosedur yang memang selalunya saya simpan kat office, simpan dalam folder. Memang saya punya email duduk dalam folder because ada setengah prosedur you kena rujuk balik. Mungkin dah 2-3 tahun you have to refer back. And so it become my record lah. So it's a good thing kenapa kebanyakannya lah syarikat akan communicate melalui email. WhatsApp senang je, orang boleh delete, orang kata tak dapat pun message. Tapi bila email, benda tu akan ada duduk kat situ permanent. Kan? Ni communication lah kat office. Kan? And then you can store for later reference, tadi saya bagi contoh. And also you can well thought out. So bila kita nak type apa-apa, biasanya kita ambil masa nak type. Kita nak hantar message or we want to send email. Selalunya kita akan duduk dulu baca betul ke tak ayat aku ni, sopan tak ayat ni kan. So bila kita ada lebih banyak masa untuk kita berfikir sebelum kita hantar message, kita punya message and email kita ataupun memo kita lebih teratur cara pemikiran apa yang kita nak cakap. Tapi problem dalam written communication is time consuming. Sebab tu ramai, even staff saya sendiri pun, staff tu maksudnya pensyarah-pensyarah kan, yang bawah saya kan. So saya ada team kan, saya punya team saya ada 5 orang. So pensyarah-pensyarah ni selalunya diorang lagi suka guna WhatsApp. Tapi problem dia bila WhatsApp, kadang-kadang kan macam apa benda lah dia ni nak cakap kan. Because for them, WhatsApp lagi senang. Tapi ada certain things you kena dokumentkan kan. So sebab orang tak spend time untuk tulis email, sebab tu ramai orang tak reti tulis email yang baik sekarang dekat tempat kerja. Memang ramai orang tak reti kan. Termasuk student sini lah. Sebab you all bila awak communicate dengan pensyarah, sebenarnya awak communicate guna WhatsApp kan. Awak tak guna pun email kan. So saya perasan memang student lemah tulis email. Sebab tu bila student pergi praktikal dengan bila start kerja, dia tak reti tulis email kan. And then written communication, problem dia juga you get feedback lambat. Dekat Malaysia dia dah jadi macam normal jangan reply email. Dia jadi macam normal kan. Baca je kan, tak ambil pun tindakan. Compare to verbal. Sebab tu kalau tengok lah, saya tak tahulah awak kan, tapi macam selalunya lah saya sendiri kan, hantar email dekat office-office kerajaan selalunya kan, bagi tahu ada masalah semua, tapi dia orang tak pernah reply kan. Lepas tu last kali masa hari tu nak pergi apa, bayar cukai, bayar duty stamp kan. Kami kan kena bayar cukai kan, nak bayar duty stamp. Last kali saya kena pergi pejabat hasil. Sebab dia tak reply pun email saya. Kan, saya kena pergi pejabat hasil. Benda tu tak sampai 5 minit pun dekat kaunter pejabat hasil. Tapi you kena start kereta, pergi cari parking kan, turun kereta and then masuk pejabat hasil. Macam benda 5 minit boleh selesai benda tu kalau you reply je saya punya email dan buat benda tu secara online kan. So this is the problem lah kan. So dalam office biasanya lah apa yang berlaku dalam komunikasi adalah kita berlaku grapevine. Grapevine ni macam telefon buruk lah. Maklumat yang kita nak sampaikan tak sampai sebab banyak sangat author kan information tu daripada orang yang mula-mula dapat maklumat tu kan. Pernah main kan telefon buruk kan, lepas tu pass dekat orang lain pasal perkataan lain and then message tu pass lagi. Kenapa dia panggil grapevine? Grape tahu kan, buah anggur kan. Pernah tengok buah anggur dalam paket yang penuh kan, gugusan buah anggur tu pernah tengok? Satu tangkai boleh ada 5 buah kan. And then daripada 5 buah tu turun lagi kan, 5 buah, 6 buah, 7 buah. So sebab tu dia panggil grapevine. And so saya bagi visual lah supaya awak senang faham grapevine tu apa. So kita panggil tangkai-tangkai tu kita panggil vine ni memang perkataan yang digunakan dalam tumbuhan lah. Tomato pun kita refer sebagai tomato vine kalau dia masih duduk atas tangkai dia. Okay. So you bayangkan daripada atas buah anggur tu kan, ataupun maklumat yang mula-mula kita bagi tu turun kepada bawah. Orang yang sampai maklumat tu last kali tak tahu apa sebenarnya yang sampai. Itu yang jadi berita palsu, tiba-tiba jadi gosip yang
yang kita kata harmful punya gosip lah kan, gosip yang tak sepatutnya orang dapat tiba-tiba macam aku dengar dia tu nak kahwin lah kan, padahal kan dia tak ada apa pun plan nak kahwin, contohlah kan, ataupun aku dengar dia tu mengandung kan, itu memang ini antara benda yang saya pernah dengar lah dalam office kan, aku dengar dia tu mengandung lah, apa tu dia duduk dengan boyfriend lah kan, padahal sebenarnya tak pun, tapi this is gosip dalam office yang boleh merosakkan reputasi seseorang kan. So problem dalam grapevine lah kan. Grapevine. And then kita ada non-verbal cue dekat tempat kerja. Kadang apa yang kita cakap dengan riak muka kita tak sama. Kan? Pernah tak macam tu kan? You boleh kontrol riak muka you tapi you tak boleh kontrol cara suara you contohnya. Kan? Saya tak tahu lawak kan. Tapi mungkin saya rasa sebab benda ni normal je. Ada setengah orang dia boleh kontrol nada suara tapi dia tak boleh kontrol riak muka dia. So riak muka tu ataupun cara pergerakan tangan kita panggil non-verbal cue. Sebab non-verbal cue ni dalam bisnes ni adalah skill yang awak akan mahir lah. And pada saya by you umur 27-28, I think you will be pandai baca cue, orang punya cue saya pun belajar daripada pengalaman sebab banyak spend masa kan dekat tempat kerja dulu kan. Jadi bos dia tak marah kan. Tone dia satu tone je. Tapi because dia punya non-verbal cue boleh nampak tau. Muka dia annoying. Muka dia macam annoyed sangat. Dia rasa macam ya Allah kenapalah aku kena ada dekat sini hari ni. So daripada situ saya belajar walaupun tone suara kebanyakannya manager, especially the older manager, macam saya kerja dengan orang umur 50-an sekarang kan. Diorang boleh kontrol tau nada suara tapi muka dia tak boleh kontrol. So sebab tu kadang ramai staff tak tahu sebenarnya diorang ni tengah marah. Tapi because saya belajar non-verbal cue kerja dekat private lama, body language orang kan. So I know that sometimes apa yang keluar daripada mulut kita bukan yang kita maksudkan. Daripada situ kadang you boleh tahu staff you menipu ke contohnya, ataupun apa yang dicakap tu sebenarnya tak betul pun. Ataupun dia cakap benda yang betul contohnya kan. So this is some of the things yang saya rasa you akan pandailah nanti lama-lama kan belajar. Okay. So apa yang berlaku dalam communication kan tadi ada noise. So dalam noise tu kita bahagikanlah noise ni sebagai problem dia. So kita ada tujuh jenis barrier kan. So barrier pertama adalah kita filter information. Kita filter information supaya bila kita sampaikan berita tu kan, sama ada berita tu baik untuk kita ataupun baik untuk orang yang kita nak sampaikan. Pernah tak you buat macam tu? Which is you tahu benda yang betul tapi you tak sampai hati nak sampaikan sebab orang tu adalah kawan baik you sendiri contohnya. So you fikirkan jangan bagi tahulah kat dia pasal ni, kita diam-diam dah kan. So kita panggil itu adalah filtering lah kita panggil. Kita tak sampaikan sepenuhnya apa maklumat yang kita tahu, kita hanya bagi tahu apa yang pada kita berita baik je untuk orang tersebut ataupun untuk kita lah, untuk orang macam kita, untuk kita yang penyampai tu kan, kita sama ada nak bagi in favor kan. So tu kita panggil filter lah ni kan. Dan kita ada selective perception, bila mana sorry, kita ada selective perception. Siapa pula telefon ni? So kita ada selective perception, kita pilih apa yang kita nak dengar dan apa yang kita nak cakap. Yang ni memang selalulah berlaku dekat office lah. Kita hanya dengar apa yang part yang kita nak dengar je. Part lain memang kita akan macam aku tak nak tahu benda ni. So itulah masalah bila sekarang kita belajar online contohnya, sebab future kerja pun macam ni, which is online. Kita tak tahu pun sebenarnya informasi yang kita cakap ni student dengar ke tak? Kita tak tahu benda ni. Bukan saya je. Semua pensyarah rasa benda yang sama. Nanti bila you kerja pun you akan rasa benda yang sama. Orang dengar ke tak apa yang you nak cakap? So ini benda especially dalam online lah. Dan kita ada information overload terlalu banyak. Selalunya you kata otak you dah tepu ataupun mental koyak kan. This is information overload lah. You terlalu banyak information yang you ada sampai you tak tahu macam apa yang nak start dulu.
Minggu ke-13 ke-14, minggu ke-12, 13, 14 masa student tengah banyak assignment macam ni, this is common lah dalam di kalangan student. Kalau samalah bila you kerja nanti, minggu yang sangat busy ataupun you terlalu banyak kerja, you akan berlaku banyak information overload. Masa tu you tak tahu apa maklumat yang you nak process. Okay. So ialah ini emotion, macam mana kita rasa bila kita terima message tersebut. Bahasa yang kita gunakan, macam tadi saya bagi contoh budak WeChat cakap macam mana, you cakap macam mana kan. Okay, sebab tu kalau barrier dia, kalau dalam organisasi lagi besar gap barrier dia, lagi banyaklah problem dalam komunikasi. And then gender, perempuan dan lelaki interpret message berbeza, dan juga culture, bangsa, agama, kita semua interpret komunikasi berbeza. So macam mana kita nak overcome barrier adalah using feedback. Kita minta feedback lah apa yang kita dengar. Okay. Ataupun kita gunakan bahasa yang lebih mudah difahami. Kita simplify the language. And then we listen actively. Ni pun skill yang saya rasa student akan belajar lah over the time. Saya pun sama belajar dengan student. Dulu saya lebih banyak cakap compared to mendengar. Kan. So now I listen more and talk less. Kan. So listen actively ni adalah skill yang bagus bekerja dalam organisasi. And then you constrain emotion, kita gunakan emosi kita bila diperlukan sahaja. And also we watch non-verbal cue ni tadi saya dah share. Jadi maksudnya kita bacalah orang punya body language. Okay, so macam mana komunikasi efek organisasi adalah melalui teknologi. Nanti you belajar dengan Dr. Salina lebih detail lah pasal ni ya. Network communication ni email contohnya dalam organisasi. Sekarang lah, this is the future of the work. Mobile communication. You tak perlu berada di tempat yang sama untuk bekerja. Dulu kawan saya cerita, kawan saya kerja dengan IBM, pembuat komputer dekat Amerika kan. So IBM dia ada office merata dekat dunia. Semua staff dia kerja ikut waktu US, Amerika punya time . So and then semua kerja remote. Diorang macam dia sendiri dia datang office 2 kali je seminggu, 3 hari lagi dia kerja pada rumah. Masa dia cerita dekat saya tahun 2007 benda tu, saya fikirkan impossible. Macam mana kita nak buat kerja macam tu? Tapi sejak berlaku COVID-19, kita semua kerja daripada rumah. So mobile communication adalah common. So this is the future of the work lah. Yang nak tak nak, student suka ke tak suka ke, you adalah future employee yang akan masuk dan bekerja secara mobile. Maksudnya jauh daripada office. Okay, ni problem dalam communication sekarang. Itulah berita palsu contohnya. Kita banyak problem security, password katakan. You ada satu password untuk semua account ke? Semua account awak ada password yang sama ke? Contohnya dekat office kan, email you ada password and then selalu kena hack sistem. Dekat office selalunya sistem kena hack. This is some of the problem lah dalam organisasi lah. And email office selalu kena hack, ada virus. Okay. Ataupun sensitif, maklumat sensitif, ambil gambar dokumen sulit, ambil gambar, upload dekat internet contohnya. And sebab sekarang senang, semua orang ada kamera kan. So ni pun masalah dalam organisasi lah sekarang . And then personal interaction, kita kurang interact dengan orang, bercakap hari-hari. Kalau minggu ni lah cuba awak tengok minggu ni katakan berapa kali awak jumpa orang face to face, bercakap dengan orang face to face. Cuba awak kira berapa kali awak buat. Kan? Macam saya kan, memang tak ada kan. Sebab kuarantin macam ni tak ada. Pagi tadi je lah saya jumpa budak yang hantar makanan Grab tu. Tu pun saya cakap kat dia, tolong sangkut nasi saya kat gate. Tu je saya cakap kat dia kan. So saya tak boleh cakap dengan orang kan. So you bayangkanlah 2 minggu macam ni live saya kan. Saya pun stres juga walaupun saya orang introvert kan. Tapi saya stres kan sebab you tak boleh nak jumpa orang secara personal. And okay. And then customer service, bidang kita lah. Bidang kita adalah deliver communication secara face to face dan juga verbal. Macam mana kita jaga, lagi happy customer dia akan repeat balik gunakan servis kita. And so this is macam mana yang kita nak buat. Okay. So bila dalam office macam mana kita minta input daripada
employee. So tak semua company ada feedback macam ni ya. Saya ada pernah kerja company yang hari-hari briefing 5 minit. Pagi 5 minit, petang 5 minit. Private company selalu macam tu. Ataupun ada satu company saya pernah kerja, dia memang akan ada morning briefing, morning meeting dengan evening meeting. Dia memang ada. Lebih lama lah. Kalau briefing kadang-kadang dalam 5 ke 15 minit. Hotel pakai sistem yang sama, pakai morning briefing, lepas tu end of the shift briefing kita pakai. Okay. So information kita bagi, input semua kita bagi dekat customer dengan dekat employee, dekat pekerja dengan juga dekat manager waktu briefing tu lah, morning briefing atau evening briefing. So itu memang banyak organisasi private banyak pakai konsep macam tu. Government banyak pakai meeting ya. Duduk dalam meeting 3 jam 4 jam. Macam ada macam town hall macam ni, ramai macam kami dulu UMK selalu buat sepanjang tahun, satu tahun ada dalam 2-3 town hall. Berapa ribu lah staff UMK, katakan 1,000-2,000 staff, so semua orang kena online. Macam hari tu staff akademik saja, staff akademik kami ada lebih kurang 1,000 orang, so dia tak boleh buat serentak 1,000. So apa yang dia buat kampus kota asing, dia buat kampus bacok asing, and then dia buat kampus jeli asing. So daripada 1,000 orang tu dia akan bagilah information apa yang kita nak bagi dan staff akan bagi feedback. So this is some of the way company dapatkan feedback. So second topik adalah control. Saya rasa you all pun sebenarnya dah tahu dah control kan sebenarnya kan. So macam mana kita control organisasi kan. So bila you buat assignment lah katakan kan, ada group you yang sebenarnya tak buat pun kerja dia, tapi macam mana you nak cakap dengan dia kan. So saya ada student yang macam tu, ada satu group, saya punya final year project kan, ada satu group member dia tak buat kerja. So apa yang dia buat, dia selalu bagi mesej saya kan. Dia kata ahli kumpulan saya tak buat kerja, dia cakap kan. So saya kata apa yang you buat kan? Sebab saya tak nak selesaikan masalah dia. Saya kata you fikir apa yang you boleh buat. You bagi tahu kat saya. Kan? So dia kata tak tahu, saya tak tahu nak buat apa kan. So itu problem dia bila mana kebanyakannya orang dia tak nak ambil tanggungjawab. So bila staff tak buat kerja, dia diam je. This is memang common dalam Malaysian punya organisasi yang saya dah kerja sekarang. Private pun macam tu, government pun macam tu. Lagi orang tu tak buat kerja, lagi seronoklah dia sebab bos memang takkan cari dia. Tapi apa yang you belajar? Apa yang you improve? So inilah masalah dalam komunikasi. So inilah masalah dalam control. So control adalah kita monitor activity so that what the company's plan are being carried out, and we can correct if there's any problem. So dalam tim kecil senang nak buat control, tapi when the bigger the organisation is, lagi besar organisasi tersebut, lebih susahlah kita nak manage. Okay. So in terms of control, ni apa yang kita dah buat minggu ke-4 POLC. Okay, planning, organization, leading and control. So dalam control process, so sama ada, so kalau kata this is kita punya standard and kita punya goal nak buat assignment contohnya, so are we doing nothing or is it achieve or not the problem kan. So kalau kata tak achieve problem, apa yang kita buat, apa tindakan kita seterusnya. So ni yang ramai orang tak suka lah benda macam ni sebab orang kata renyah tapi pada saya kalau tak ada orang tegur, tak ada orang buat, sampai bila-bila pun kita takkan improve. Organisasi kita akan tetap sama. So control process, you need to be brave. You kena ada courage untuk buat control ni lah. So macam mana kita observe performance, kita tengok personal observation, kita tengok daripada report. Macam contohlah kalau student punya result nanti kan, dia akan keluar graph. Okay. Ataupun oral report, kita dapatkan report daripada staff. Macam kami selalunya ada performance feedback. Macam baru ni saya isi saya punya hasil kerja saya tahun lepas. So dia akan buat meeting lah dengan saya, dengan ketua jabatan saya. So akan bincang lah
bincanglah dalam 30 minit apa yang saya dah kerja yang saya buat tahun lepas kan. So apa yang form yang kita isi adalah written reports. So this is some of macam mana kita measure performance lah. Kita buat personal observation, kita ada statistics report, kita ada oral report and also written report. Kita isi borang ke contohnya, kita isi form, kita isi sistem. So dalam problem dalam control lagi sekali cross-cultural differences, different religion, different age group, we have different differences, we have differences and so ni memang common lah dalam mana-mana je. Negara mana you pergi, lain negara, lain company, even lain company pun akan ada lain work culture dia. Okay? Kalau you pergi universiti lain contohnya, you tengok universiti lain cara kerja macam lain, UMK cara kerja macam ni. And then sekarang ni ramai orang suka guna komputer and teknologi untuk kontrol orang lah. And saya pernah kerja dalam satu company, bos memang baca setiap email yang saya hantar kepada klien. Ni lah statistik dia. 68% employee admit company computer used to check personal email lah. So saya pun guna office punya komputer untuk check personal email. Saya ada bos yang check email, setiap email saya hantar dekat klien. Even message, saya hantar message dekat klien WhatsApp, dia baca setiap WhatsApp tu. Memang banyak company gunakan benda macam tu sebab dia akan masuk dalam server. Bila kita hantar email, dia masuk dalam server, dia boleh baca terus daripada server tu. Private company memang pelik-pelik lah kan. You jangan terkejut tengok kan. Sebab kadang dia bagi komputer, dia bagi telefon. Is it betul ke telefon ni you punya telefon kan? So macam UMK tak bagi, komputer tak bagi telefon, tapi email. So semua email yang saya hantar, semua benda tu akan masuk dalam server UMK lah. Tapi UMK tak baca lah, cuma kalau dia perlu maklumat tersebut, dia akan ambil lah maklumat tu. Okay. And then violence dekat tempat kerja mungkin berlaku bully, threats. Kadang-kadang bila kita kat tempat kerja sekarang banyak kontrol berlaku, ugutan kalau you tak nak buat benda ni, siaplah markah kau nanti. Saya pernah dengar macam tu lah, ayat-ayat macam tu. Polisi, ada setengah kadang dia buat polisi, dia tak suka dia buatlah that polisi supaya polisi tu boleh control employee punya disiplin contohnya. Okay. Right. So tu control, very short topic lah control lah. So macam mana kita control organisasi. Kenapa dia skip dia punya ni sekejap Okay. Saya tunjuk performance macam mana kita gunakan selalu untuk kita track performance. So biasanya performance appraisal ni lah common yang kita guna dalam organisasi. Kita ada form, macam saya hari tu kena isi form. Kami ada 7 bahagian, teaching, supervision, class, publication contohnya. Tapi bila you kerja nanti dia akan tengok lah, kalau you kerja bahagian sale contohnya, berapa banyak, macam dulu saya pernah kerja bahagian marketing kan, dia tengok berapa banyak sale dan klien yang kita berjaya masukkan dalam syarikat tu. Jadi dia kira total. Berapa banyak kita secure within 3 bulan contohnya, within 6 bulan, berapa ratus ribu, macam saya hari tu 10,000 berjaya bawa masuk dalam company kan. So dia tengok berdasarkan jumlah sale yang kita bawa masuk dalam company lah, dalam syarikat. So kalau kata kerja bidang tourism contohnya, kalau you kerja company yang jual tourism package kan. So kalau you jual tourism package, dia akan tengok lah berapa sale tourism package yang you buat. So kalau kata you punya tourism, you buat spa, gym pun kita kira customer, pun kita kira customer, berapa banyak customer yang datang gym kita, berapa banyak yang continue membership contohnya. So dia akan monitor, dan kebanyakannya memang biasanya kita monitor per head. Kalau dalam gym, dalam
Apa tu, spa contohnya kita kira per head. Hospitality kita tengok satisfaction level selalunya. Bila customer tu happy ke tak, dia akan bagi rating, and then berapa sale yang kita berjaya buat dalam sehari. Ada tempat kerja yang dikira overall, macam hotel dikira overall lah performance sale. So katakanlah bulan Januari kan. So bulan Januari daripada 1 hari bulan 1 Januari sampai 31 Januari, berapa banyak bilik hotel yang berjaya dijual. Dia bagi apa kita panggil, dikiralah total sale. Katakanlah satu bilik hotel 100 ringgit satu hari kan. So mungkin kalau penuh hotel tu satu hari you boleh dapat 100,000. Contohlah 10,000. You boleh dapat 10,000 satu hari ya, sale hotel. So dikiralah darab berapa hari, 31 hari, sebab hotel mana pernah tutup kan. So 31 hari. So daripada total tu dia akan tolak berapa dia punya revenue dia akan tolak revenue dia. So extra daripada revenue tu dia consider itu adalah apa yang berjaya staff bawa masuk sale dekat company tu. So apa yang hotel buat untuk performance hotel punya, this is hotel punya style apa yang dia buat. So extra daripada duit yang dia dapat tu, pendapatan yang staff berjaya buat tu, dia akan dividekan semua kepada staff dia. So dia pakai star, dia panggil apa tau, star performance. So star performance tu katakanlah satu star RM150. So kalau katakan bulan tu you punya sale bagus, katakanlah you dapat 4 star, maka penuh 5 kan. You dapat 4 star, so RM150 darab 4, RM600. Bulan tu staff, katakan gaji you RM1,200, dia tambahlah RM600 tu dalam you, macam bonus lah tapi monthly. Itu memang hotel punya style. That's the way dia motivate staff, supaya staff lebih rasa macam, wah kalau aku buat lagi serve customer betul-betul bulan ni, nanti boleh dapat star tinggi kan. Memang biasanya star rating ni biasanya star ni untuk staff lah hotel lah. So daripada 2 star ke 4 ke 5 tu consider normal lah dalam hotel. Kalau peak season lagi tinggi lah. Bulan cuti raya ke, macam cuti Christmas kan, selalu kan orang pergi travel kan, so akan lagi tinggi. So itu style hotel lah, macam mana dia control staff, dia bagi you imbuhan, dan juga dia bagi you ni lah goal. Apa yang kita kena achieve bulan ni, kita kena berjaya jual semua bilik kita hari-hari penuh contohnya. Kalau spa, selalunya ikut staff. Lagi tinggi seorang staff sale buat, dia akan bagi kepada staff tersebut lah. Spa jenis macam tu. So kalau hotel dia kolektif, maksudnya semua orang akan dapat sama. So kalau bulan tu semua dapat 4 point, dia panggil star, dia punya point. 4 point, semua orang akan dapat 4 point. So 4 point, RM600, semua orang akan dapat RM600. Dikira macam tu. And that's the way kita control dan juga motivate staff. Okay. So tu topik kita untuk semester ni, hari ni information dan juga control. Okay. So saya harap membantulah student untuk